4, 34. Hut. Interception. Set. 25. Incomplete. Set. 4, 34. Incomplete. Incomplete. Set. 34. Complete. Incomplete. Set. 24. Set.
25. 40. 4. Hut. Hut. Interception. Four. Blue. Four. Hut. Set. Green. Four. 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 Blue. 36. Hut. Incomplete. Set. 24. Hut. Incomplete. Four. Red. 46. Hut. Incomplete. Set. 24. Hut. Four. Hut. Set. 45. 24. Hut. Incomplete. It's good.
4, 30, 5, 30, 4, hut, hut. Five, put.
It's good. Four.
Blue! Incomplete. Set. Blue. Green. Green. Hut. Incomplete. Incomplete. Incomplete.
Red. 20. What? Interception.
25! What? No good. Set! 44! Incomplete. Set. 45. Incomplete. Incomplete. Set. Hut. Complete. Set. Blue. Third. Touchdown. Set.
one! Hut! Touchdown! Set! Red! 34! Hut! It's good! Incomplete. Set. Blue. Hut. Four. Four. Hut. Incomplete. Set. Five. Blue. Hut. Four. Incomplete. Set. 40. 4. 25. Hut. 4. Hut. Set. Hut.
30. Hut. Six. Hut. Four. Five. Hut.
It's good. Complete. Incomplete. Set. 25. Four, 30, 5, 24, 30, 5, 24, 5.
30. 4. Hut. 5. 40. 4. Blue.
4! Set. 5. 30.
30. 4. Hut. Incomplete. Set. 40. 4. Incomplete. Set. 26. 40. 4. 25. Hut. Incomplete. Thank you.
4. Green. Hut. Set. 24. Hut. 30. Hut. Incomplete. Set. 36. 34. Incomplete. Set. 26. 26. Hut. It's good. Four. Green. Hut. Set. Four. 34. Blue.
24. Set. Put.
34. 45. 44. Red. Blue. Hut.
44. Red. Incomplete. Complete. Set. Green. 5. 30. 5. Put. Incomplete. Incomplete. Set. Red. 44. 25. 25. Hut. Incomplete. Incomplete. Complete.
34. Hut. 24. Hut. Incomplete. Set. 34. Hut. Four. Hut. 20. Hut.
Incomplete. Incomplete. Set. 25. 24. 34. Put. Incomplete. Incomplete. Set. 24. Incomplete. Set. Put. Incomplete.
34. Incomplete. Set. 36. 44. Incomplete. Four. 24. Incomplete. Set. 24. Green. Incomplete. Four. Blue. 24.
24. Red. 34. 46. Five.